Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash edisi Inam petang bersama saya Adina Asfar. Berita utama. Tindakan Datuk Dr. Muhammad Akmal Saleh meletakkan jawatan sebagai isku Kemajuan Desa Pertanian dan Keterjaminan Makanan Melaka disifatkan sebagai anak jantan. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syahari menyifatkan Ketua Pemuda UMNO itu tidak hanya sekadar bercakap kosong selepas mengambil tindakan itu. Ahmad Fadli dalam kenyataan ringkas mengucapkan tanya kepada Dr. Akmal kerana berani melepaskan jawatan itu sebagai membantah kerjasama dengan DAP dalam kerajaan. Turut mengucapkan tanya Ketua Pemuda PAS Afnan Hamimi Taib Azamuddin kerana Dr. Akmal berpegang kepada prinsip. Sambil berkata Dr. Akmal tidak akan bersendirian, Ketua Pemuda PAS itu turut mengajak Ketua Pemuda UMNO itu untuk bekerjasama dalam menentang DAP. Dr. Kemal mengumumkan peletakan jawatan sebagai isku Melaka semasa menyampaikan ucapan dasar sempena Perhimpunan Agung Pemuda AMNO 2025 di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTCKL. Muhammad Kamal berkata keputusannya meletakkan jawatan itu demi kepentingan parti disebabkan suara akar umbi yang menuntut AMNO tidak lagi bersama-sama dengan DAP. Sebelum ini pemuda DAP turut menggesa Ketua Pemuda AMNO itu meletak jawatan sebagai isku Melaka. Desakan itu dibuat berikutan penegasan Presiden UMNO dan pengerusi Barisan Nasional BN, Datuk Seri Dr. Ahmad Said Hamidi, bahawa partinya akan kekal bersama kerajaan perpaduan sehingga tamat penggal. DAP Melaka mengucapkan selamat maju jaya kepada Datuk Dr. Dr. Mohd Masalih susulan pengumumannya meletakkan jawatan sebagai exco negeri. Pengerusinya Ko Poi Tiong berkata kedudukan ahli Dewan Undangan Negeri Melimau itu boleh diisi oleh orang lain. Ahli Parlimen Kota Melaka itu dalam perkongsian ringkas di media sosial turut berterima kasih kepada Dr. Kemal atas perkhidmatannya sebagai Esko Kemajuan Desa Pertanian dan kereta Jaminan Makanan Negeri. Menurut Poi Tiong, sudah menjadi resam setiap yang patah akan tumbuh dan yang hilang akan berganti. Selain berkata, pasang surut merupakan lumrah duniawi. DAP paling langtang menggesa Dr. Mama Akmal melepaskan jawatan Esko Melaka, susulan ketua pemuda UMNO itu membawa usul supaya UMNO menarik diri daripada kerajaan perpaduan. Melalui sayap pemudanya Depsi, parti itu berkata gimmick keluar kerajaan yang dimainkan oleh Dr. Mama Akmal terbukti bahan lawak politik apabila Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Said Hamidi menegaskan untuk bersama kerajaan perpaduan. Depsi berkata kenyataan Ahmad Zahid bahawa UMNO tidak mahu dipatuh ulas sama kali kedua telah menutup ruang spekulasi rundingan UMNO dan PAS. Datuk Dr Muhammad Akmal Saleh tidak perlu meletakkan jawatan sebagai isku kemajuan desa pertanian dan kereta jaminan makanan Melaka hanya untuk berlawan dengan DEP. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Dr Puat Zarkashi berkata, melawan DAP tidak perlu bekerja sepenuh masa sehingga terpaksa meletakkan jawatan. Muad dan juga Ahli Dewan Undangan Negeri Rengit berkata Melaka adalah kerajaan yang dipimpin oleh Barisan Nasional. Jelas beliau meletak jawatan ESKO dalam kerajaan yang dipimpin oleh Barisan Nasional tidak sama dengan keluar dari kerajaan yang dipimpin oleh Pakatan Harapan. Dakwanya peletakan jawatan ESKO Melaka tidak membawa makna besar berbanding meletakkan jawatan ketua pemuda dalam isu untuk menarik sokongan. Serentak itu katanya Dr. Muhammad Kemal tidak perlu meletak jawatan sama ada sebagai Esko Melaka atau Ketua Pemuda kerana yang penting tetap melawan walaupun berada dalam kerajaan yang sama. Bagaimanapun puat percaya Dr. Muhammad Kemal mungkin ada rasional sendiri dalam tindakan melepaskan jawatan Esko Kemajuan Desa Pertanian dan Keterjaminan Makanan Melaka. Polis Senegiat memburu tiga lelaki dipercayai terlibat dalam kes pecah rumah dan curi di Taman Anjung Kapam di Bemban Melaka malam tadi. Ketua Polis Daerah Jasin Superintenden Lee Robert berkata, kejadian berlaku kira-kira jam 9.20 malam apabila suspek memecah masuk rumah milik seorang pengurus pusat kecantikan ketika mangsa tiada di kediaman. Menurutnya mangsa seorang wanita tempatan berusia 37 tahun menyedari kejadian itu selepas menerima notifikasi kamera litar tertutup CCTV di telefon bimbitnya ketika dalam perjalanan pulang sebelum membuat laporan polis. Rakaman CCTV menunjukkan dua suspek berada di dalam rumah manakala seorang lagi berada di luar bagi memantau keadaan. Jelasnya unit peronda polis kemudian mengiringi mangsa pulang ke rumah. Hasil pemeriksaan mendapati suspek melarikan wang tunai pelbagai mata wang asing termasuk dari China, Indonesia, Thailand, Amerika Syarikat, Eropah dan Korea dengan anggaran kerugian kira-kira 1500 ringgit yang disimpan dalam laci almari bilik utama. Terdahulu tular di media sosial beberapa rakaman CCTV memaparkan ketiga-tiga suspek memakai pelitup muka dan baju panas berhut iaitu hoodie selain boleh legar di kawasan perumahan sekitar jam 9 malam. Mengulas lanjut bila berkata siasatan awal mendapati suspek memecah masuk dengan mengumpil besi jeriji dan pintu kayu di bahagian hadapan rumah. Pemeriksaan di lokasi kejadian mengesan 8 cap jari dan unit anjing pengesan K9 turut digerakkan bagi mengesan pergerakan suspek. Kes disiasat mengikut Seksyen 457 Kanun Keseksaan. Seorang peniaga mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Batu Pahat atas pertuduhan mencederakan isterinya dengan menampar pipi dan mencekik leher wanita itu Isnin lalu. Tertuduh Isha Ibrahim, 50 tahun, didakwa mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 326A Kanun Sama di hadapan Majistret Arun Novaldas. Mengikut pertuduhan bapa kepada dua anak itu dengan sengaja menyebabkan kecederaan terhadap isterinya berusia 49 tahun di hadapan sebuah kilang di Sri Gading, Johor kira-kira jam 7.30 petang. Difahamkan kejadian berlaku ketika mangsa berada di tempat kerja selepas tertuduh datang dan bertindak agresif serta menuduh isterinya mempunyai hubungan dengan lelaki lain. Mangsa kemudian membuat laporan di balai polis di Gading sebelum tertuduh ditahan pada jam 12.45 tengah hari kemarin. Isha yang diwakili peguam Tan Song yang mengaku tidak bersalah terhadap pertuduhan itu. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat ikat jamin RM2,500 dengan syarat melapor diri di balai polis berhampiran setiap dua minggu sekali serta tidak mengganggu saksi pendawaan termasuk mangsa sehingga kes selesai. Mahkamah menetapkan 13 Februari depan untuk serahan dokumen. Seorang penyelia didenda RM6,500 selepas mengaku bersalah, memandu secara melulu sehingga menyebabkan kematian seorang penunggang motosikal tahun lalu. Majistret Arun Novaldas menjatuhkan hukuman itu terhadap Gui Kok Jin, 30 tahun di Mahkamah Majistret Batu Pahat hari ini. Kok Jin didakwa di bawah Seksyen 43-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 selepas mempertimbangkan hujahan pendakwaan dan pembelaan. Mahkamah turut memerintahkan tertuduh di penjara 8 bulan sekiranya gagal membayar denda serta merekodkan sabitan berkenaan pada lesen memandunya. Mengikut pertuduhan Kok Jin yang juga bapa kepada seorang anak didakwa memandu lori tanpa kecermatan dan perhatian di Jalan Simpang Parit Lubuk, Semerah di Johor pada jam 8.15 pagi 3 Mac tahun lalu. Berdasarkan fakta kes siasatan mendapati lori dipandu tertuduh keluar dari simpang menghala ke kampung Parilubuk sebelum dilanggar sebuah motosikal menyebabkan penunggangnya terjatuh di bahu jalan. Akibat kemalangan itu, penunggang motosikal disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian akibat kecederaan parah di kepala dan badan. Tertuduh diwakili peguam Tan Song Yang daripada Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan YBJK. Seorang wanita mengalami kerugian hampir RM100,000 selepas rumahnya di Kampung Langgar, Kota Baru, Kelantan terbakar kira-kira jam 2 petang tadi. Menurut Siti Hamidah Daud, 63 tahun, terhangus barangan kemas yang bernilai lebih RM20,000. Katanya kejadian berlaku selepas kotak fuse elektrik di dalam rumahnya meletup ketika dia ingin mengambil air sembahyang untuk menunaikan solat zuhur. Siti Hamidah berkata dalam sekelip mata api merebak dengan cepat mengakibatkan rumah mereka musnah sepenuhnya. Uh, pukul 3 pagi tadi, uh, itu lampu blackout, tak nyala. Jadi pakcik dia bangun, dia tengok lampu tak nyala tu, dia ingat ke rumah sebelah-sebelah tu, ingat ke blackout semualah kan. Tengok rumah kita je yang tak, tak apa, tak, tak, tak menyala. Panggil orang TMP, orang TMP mari cek. Sebelum ni dua minggu sebelum ni orang TAB mari tukar wire wiring daripada tiang ke rumah tu. Okay. Ha. Wire wayar servis dia tu. Lepas tu wire servis ke wire servis <laughs> ke. Lepas Allah masya-Allah. Lepas tu tadi dia saya panggil pula kali kedua suruh dia mai check sebab kita selepas pada dia ni tu dia kata kena tukar orang, -orang pertama orang TMP yang pertama tadi tu. Dia kata uh, Apa kena tukar fuse Fuse dalam rumah Jadi suruhlah anak dengan Pak Cik pergi beli uh, Fuse apa tu Tukar elok tu masih lagi tak tak, tak tak boleh On switch dia tu masih lagi tak tak berfungsi Lepas tu Saya telefon TNB kali kedua tak, tak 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 jawab lah Lepas tu Janji dengan orang wireman uh, Nak datang pukul tiga kejadiannya berlaku pukul 2. Saya seorang-seorang saw duduk dalam rumah tu. Wartawan Malaysia Gazette Rafiq Aiman Rosyid melaporkan selain rumah wanita itu terdapat sebuah lagi rumah turut terbakar. Sebanyak lima buah kereta iaitu Honda CRV, Ford Ester serta wang tunai sebanyak RM3,000 yang disimpan untuk membayar yuran peperiksaan semester anak wanita itu juga turut tidak dapat diselamatkan. Siti Aminah bersama suami telah mendiami rumah itu sejak lebih 40 tahun lalu. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini. Kekal setia bersama kami untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial Malaysia Kiasat di Instagram, Facebook, X, TikTok dan YouTube. Saya Arina Asbar. Assalamualaikum dan salam hormat.